kabar Dan hari ini ditutup Kerana apa? Pandangan orang-orang yang mengatakan tak syahid itu tak banyak Dan pandangan yang nampak tak syahid itu kepada orang-orang yang yang jahil dengan dengan ilmu Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian Tawakal dan tauhid nak serah diri ini diajar oleh Imam Ghazali bahawa adanya tauhid. Tauhid mesti kuat. Apa dia? pergantungan dengan Allah itu kuat bukan semata-mata menyerahkan diri sebulat-bulat tanpa ada di dalamnya perasaan ataupun ilmu yang dipanggil tauhid. Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Tengok satu ayat Quran yang selalu kita baca dan selalu kita amal. Nak kaya ayat Quran inilah amal. Wa may yattaqillah yaj'al lahu sambung lagi tuan-tuan makraja boleh selalu. Ha oh, jadi ayat ni ambil tulis di pintu, di rumah, ha ah, allah kawan tu kaya sampai mati. Kaya tu ada dua, satu kaya harta, satu kaya hutang. Ha ah, kaya juga. Ha <guluh> ah, kan? Ha kaya hutang. Kaya juga, kaya jugalah. Kaya, juga kaya isteri, kaya juga. Kaya anak, kaya juga. Kaya rumah, rumah sini ada, sana ada. Katalah ada kebun, kebun, kebun pisang ada, ha, kaya macam-macam kaya. Kebun oh harumanis pun ada. Ha. Kaya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, bila Allah sebut wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa pada Allah, maka Allah bukakan jalan pintu rezeki dia. Tapi Allah sebut ayat Quran yang depan. Ha, yang ni orang tak nak baca ni. Ha ni yang dikatakan ilmunya di sini wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal menyerahkan diri pada Allah barulah ada jalannya. Oh rupanya bukan sekadar takwa bukan sekadar nak mudahkan dapat rezeki itu ialah dengan takut pada Allah tapi nak kena menyerahkan diri bulat-bulat pada Allah barulah capai fahuwa hasbuh ni yang dikatakan tawakal menyerah diri ini ada di dalamnya tauhid ha, jadi tanda yang dirahmati dan dikasih Allah sekelat ni yang dikatakan nilai tawakal serah diri apa-apa nak jadi pun jadi tapi mesti bersandarkan dengan tauhid mana-mana mereka kata ulama kalau dia menyerahkan dirinya kemudian dia tidak ada tauhid di dalam diri maka seseorang itu akan mudah kecewa akan mudah hilang pengharapan dia pada Allah taala aku buat dah dulu tak jadi <tuh> habis pergi dah semayang sama juga rasa tak tenang juga jiwa, berlaku juga masalah. Habis. Tu yang tak nak buat benda-benda yang macam ni. Habis dah tinggi dah tawakal ustaz. Dah macam-macam dah usaha, tak jadi juga. Rupanya tawakalnya tidak tepat dengan kehendak-kehendak Allah Taala. Allah Taala sebut tadi, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may tawakkal 'alallahi hasbuh." Nak bertawakal, nak dapat rezeki, bertakwa. Kemudian tawakal, serah diri pada Allah Ta'ala. Ini yang dikatakan tauhid. Tentang yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itulah nak dapat tawakal yang tinggi, perlu memahami tauhid dalam bahasa kita, mesti kenal dengan Allah Subhanahu SWT. Taala. Kalau tidak kenal dengan Allah Subhanahu wa taala maka tak ada erti tawakal. Maka dia akan menjadi tawakal ini, tak tawakal ini dia akan jadi sekat ya. yang bab ni yakin dengan Allah. Yang bab ni tak yakin dengan Allah. Ada orang dia yakin dengan Allah dalam sembahyang aja. Di luar daripada sembahyang dia tak yakin dengan Allah. Rezeki Allah. Apalagi lagi? apa-apa jua yang berlaku dalam hidup dia dia tak yakin bahawa Allah lah jalan penyelesaian dia tahu adanya Allah dia pergi Mekah dia tahu adanya Allah tapi untuk untuk dia serahkan diri dia pada Allah dia kurang yakin nak mengharapkan pada Allah dengan doa kurang yakin nakkan sesuatu dirinya sentiasa diawasi awasi oleh Allah, dia nak rasa begitu, dia kurang yakin. Dia kurang yakin. Sebab tu, ada orang bila dia kurang yakin dengan Allah Taala, maka apa-apa yang dia buat tidak sampai ke tahap iman yang tinggi. Tentu yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Baik, mari kita tengok. Kata Imam Ghazali. Imam Ghazali sebut wa'lam Wa dikata ketahuilah anna ma'na tauhid alladhi yatarajjamuhu qauluka la ilaha illallah wahdahu la syarikalah dikata tauhid ni ialah terjemahan daripada perkataan yang selalu diucapkan oleh kita apa dia la ilaha illallah tuan-tuan kita duk meratik tau meratik afdhalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah perkataan fa'lam Fa annahu la ilaha illallah bukan untuk meratik ha tu jangan silap tu bila sebut bila sebut fa'lam Fa annahu la ilaha illallah. oh kita pun la ilaha illallah la ilaha illallah tengok tu imam keluar buang ayat tak berhenti kita jadi macam di tempat saya tu lah. Belah-belah kampung, duduk mati tiba tu Imam nak terberak, dia pergi. Tu Imam dah buang air tu, naik atas rumah tu, duduk mati lagi. Tak panti, tak panti. Oh. Macam mana nak buat yang kawan ni tunggu tu Imam pun lambat. Lah kali dia tempik. Woi! panti. ah ha, panti. Bawa panti. <laughs> Bawa panti. Tu dia teruk sampai tu. Ha, tu jahil lah tu. Ha, Biasa okay, wanti la ilaha illallah ila Muhammad Rasulullah. Apa kat wanti lah? Ni tak wanti. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nasib Allah tu tak reban ni ya, tuan-tuan. Kalau kayu getah, reban nama dah. Perkataan fa'lam fa annahu la ilaha illallah. tu bahasa apa ayat Quran. Terjemahan dia, ketahuilah oleh kamu, wahai Muhammad, tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Ayat Al-Quran ini bila diterjemahkan ke dalam ilmu tauhid, maknanya mesti belajar sesuatu yang ada dalam kalimat la ilaha illallah. Oh, itu dia. Mesti belajar di dalam kalimat yang ada la ilaha illallah. Apa ilmu yang ada di dalamnya? Bukan hanya sekadar la ilaha illallah. Orang kafir sebut nama Allah. Wala insa'al tahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulun Jika ditanya pada mereka siapa buat langit dan bumi? Allah. Tapi orang Islam bukan hanya ditanya siapa yang buat langit ini Allah tapi mesti dipelajari dengan perkataan fa'lam. Umir tu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah. Nabi sebut, aku diperintah oleh Allah untuk bunuh manusia sehingga mereka ucap dua kalimah syahadah. Bukan bermakna kita jumpa aja Cina, ah mengucap cepat. Tak mengucap aku pelempang mati. Ada. Bukan begitu. Maksudnya aku diperintahkan supaya membunuh manusia sehingga mereka belajar tentang ilmu Allah. Bermakna keraslah. Kerasnya Nabi Muhammad terhadap tuntutan belajar tauhid ataupun apa yang ada dalam kalimat la ilaha illallah ni yang dikatakan nak tawakal ini sampai ke tahap tu nak serah diri nak buat sesuatu dengan cara yang terbaik nak serah pada Allah nak rasa diri ini kurang Allah lah yang paling hebat serah betul-betul nak tawakal lah dalam bahasa kita tauhid mesti kuat dia lebih kurang macam beli panda macam macam panda lah cerita sekarang ni kan panda dibawa ke Malaysia ni tawakal tinggi ni tuan-tuan tuan-tuan tak rasa kata tawakal tinggi saya rasa tawakal tinggi sebab melibatkan kos 7 juta 7 juta 7 juta kalau lah andai kata dalam masa 10 tahun itu panda tu mati agak-agak macam mana Agak-agak dalam masa 10 tahun tu mati. Kalau dia hidup, dapat anak, maka anak tu boleh diletakkan di sini, di Malaysia ini, dan mesti dibayar dengan 10 juta. Seekor, kalau dua ekor, 20 juta. Eh, 20 juta kan 10 ribu Lebih kurang macam itulah. Kira banyak lah, banyak lah kiranya. Tak tahu, minta maaf lah kalau saya silap kira tu, tapi kira juta-juta lah kiranya. Kira tawakal tinggi. Nak jadi apa, jadi. Kenapa kita sebut tawakal tinggi dalam keadaan susah ni sekarang? Dalam keadaan elektrik naik. Dalam keadaan ada nak adanya GST dalam keadaan rakyat kita yang miskinnya ramai tiba-tiba nak dibuatnya rumah yang akan diduduki oleh si hamba Allah yang namanya Panda ni kosnya memakan jutaan ringgit sedangkan rumah-rumah rakyat ni masya Allah tangga pun tak ada hmm. tu tawakal tinggi yuk. Dan katanya insya Allah sebulan dua nanti Malaysia ni akan memberi pinjam kepada China seekor tapir. Tak tahu lah berapa duit. Ha, tu balas dia tu. Ha, Kira okay, ni berniaga macam tu tuan-tuan. No? -tuan. Berniaga main pakai pinjam-pinjam. Ya. Ha, tu tawakal tinggi Dalam keadaan sesaknya. Dan ceritanya Malaysia ini. Ialah sebuah negara yang. Beruntung kerana Cina memberi pinjam sedangkan banyak lagi negara-negara yang minta Cina tak bagi banyaklah negara yang minta minta sampai 12 tahun nak minta bela panda tu di negara mereka kerana keuntungannya yang tinggi tiba-tiba Malaysia ini dapat tawaran pak ambil lah tapi yang menjadi masalah sekarang ni duk pikir tak tembus itu tuan-tuan ni duk fikir tak tembus ni masalah dia satu bagi pinjam tapi kena bayar waktu oh, itu tu macam mana macam mana entah jadi sakit-sakit tonton cerita macam mana lah. saya pun tak nampak duk fikir 4 5 hari tak tembus lagi ni bagi pinjam tapi kena bayar tu masalah dia nah ambillah kaita aku ambillah tapi jangan lupa bubuh berbolehlah duit sikit tapi perkataan tu nak nak pinjam pinjamlah kalau dah macam tu kalau dah kena bayar dikira apa Sewa lah, jangan silap perkataan tu. Kita bukan orang kampung. Tuan-tuan bukan orang, saya orang kampung pun fikir. Tak tahu, tak tahu kok tuan-tuan fikir -tuan teruk daripada saya. Ni saya orang kampung ni jenis makan harum manis, makan pagi-pagi pulut cicah dengan makan pula pulut dengan harum manis atau pulut dengan ikan masin. Ni ni ni. Kopi yang jenis tak ada gula tu, bubuh dua sudu kopi tak ada gula, tu togok. Oh ni ni saya orang kampung. Pun pikir tak tembus lagi ni. Kata pinjam tapi kena bayar. Kena bayar dua ringgit. Kita tak nak masalah apa. Nak lah buat makan. Nak pergi dia makan. Ha, itu dia. Ay, makan saja pun. Sebulan sebulan. Oi. Banyak oh. Berapa? Berapa dia makan sebulan ni? Eh? Oi, dia makan sebulan, Maka, bukan makan nasi lemak tuan-tuan. Hoi, dia makan panda ni nak kena makanan dia menjaga tubuh dia menjaga bulu dia supaya tak luruh kita ni makan apa pun bulu luruh makan nasi lemak ke walaupun nasi lemak yang kita makan tu atas kapal terbang yang sebungkus 20 ringgit tu rambut ni tetap akan jadi putih lama-lama luruh luruh ya gigi ni takkan lama tinggal walaupun yang kita makan tu roti canai sebiji 20 ringgit laksa 7 8 ringgit luruh juga gigi tapi panda ni nak kena jaga tu 10 tahun tu. saya duk fikir kalau 10 tahun tu mati satu satu lagi kalau masa 10 tahun tu bertukar kerajaan ha sudah tentang nak kata apa ha nah, ni saja aja saya bawa contoh ni, tengok tuan-tuan belajar tauhid ni memang macam tu. Bila belajar tauhid pagi-pagi buta macam ni, ni tuan-tuan tahu pelajaran tauhid ni cerita tentang Allah. Bila cerita tentang Allah, maka banyaklah syaitan yang akan meluk cucuk mindi urut, belakang lena. Ha, tu yang saya iklan lah cerita panda ni nampak semangat. Sikit, ha, balik kita ke tauhid semula. Ha, macam tu lah, mengajak kan. Ngajak sekolah macam itulah. lah. Saya mengajak sekolah macam itulah lah. Tengok budak-budak-budak. Bukanlah saya anggap tuan-tuan macam tu. Tidak kan. Tambah pagi-pagi buta. Sejuk pula tuan-tuan. Allah. Oh. Ni nasib baik. Dapur tuan-tuan tu tak masak pagi-pagi. Ada beberapa surau. Saya pergi. Kita duk kudah di sini. Dia punya tok siap. dia. Duk goreng bihun. dok tarik. Teh tarik kita duk pau teh tarik tu hmm, saya kata pakai sudah lah kuliah ni panti dengan ayat tu dia tambah pula bau pula tongkat ali Allah sekali tu dia potong pelam hmm, lagi orang polis dengan pelam habis buah pelam Nah, ada lagi ni kalau tuan-tuan nak pi ni masih ada seminggu dua lagi buah pelam harum manis. Hari itu orang Syah Alam, oh bukan orang Syah Alam, orang Bandar Torazak saya bawa pergi dua hari lepas dia kata susah ustaz nak kira pergi dengan bas susah pergi dengan aa, nak pergi nak kira ramai-ramai rombongan dengan bas susah dia kata dia pergi dengan bas dengan isteri dia dua orang dia turun di kangak saya pergi ambil yang kereta pergi mandi rumah saya saya bagi kereta pi lah jalan saya bawa dulu pi tempat nak beli buah pelam harum manis kebetulan sampai buah pun baru dibuka dengan harga 16 ringgit 17 ringgit 19 ringgit dan yang 19 ringgit itu kalau di tempat lain dijual sekilo 28 ringgit. Tapi dah baik dengan toke-toke ni boleh lah, boleh lah. Tak. Tapi sebiji dia dekat 600 gram. Tu dia. Dia beli kat 50 kilo jenuh tanggung dalam bah. Dia kata saya kan harum manis, eh. tanggung pun tak apa. Ha, siapa nak pi? Ha, seminggu dua ni boleh lah. Nak jumpa dengan saya, Isnin, Selasa, Rabu. Boleh jumpa dengan saya. Kita makan sampai naik darah. Tengah-tengah balik telan ubat tak apa tawakal mesti tinggi ha itu dia Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian Kata Imam Ghazali Nak tawakal yang pertamanya Ialah Tauhid mesti kuat Bagaimana kalimat La ilaha illallah itu Ada terjemahannya Baik, apa terjemahannya? Yang kedua Ayyusaddiqa Bima'nal lafzi kalbuhu kama saddaqa bihi umumil muslimin. Yang keduanya mesti membenarkan dengan makna lafaz itu di hatinya. Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kalimat tauhid ataupun dalam bahasa ilmunya la ilaha illallah itu mesti kita membenarkan makna-makna dan kefahamannya kalimat la ilaha illallah ini diterjemah dengan mesti kenal Allah dan kenal Rasul. Kalau kita belajar ilmu tauhid, memanglah belajar ilmu tauhid ni tuan-tuan banyak ada style ulama dua jenis ulama. Yang pertama ada ulama yang menggunakan Quran semata-mata. Dia tak ada bahan rujukkan Quran ini. Yang pertama yang keduanya ada ulama yang tauhid ini dibukukan di zaman Abbasiyah selepas zaman Rasulullah zaman sahabat kemudian tabiin dan zaman Abbasiyah zaman Abbasiyah Abdullah bin Abbas zaman Abbasiyah ini dibukukan ilmu tauhid dan ilmu tauhid ini bila dibukukan maka dia menjadi pembelajaran, pembelajaran yang boleh dipelajari secara spesifik. Terbaiklah. Ha, jalan. Belajar dengan cara yang yang lebih lebih baiklah. Ha. Disebut oleh ulama ada tiga sebagai asas dalam ilmu tauhid. Tak ada tiga ni habis. Tawakal tak akan berguna lagi. Dan tawakal tawakal yang tak akan berguna ini bila tawakal itu Allah tidak bantu. Allah tidak bantu. Wastainu bisabri wasalah. Tu tawakal. Bila nak minta tolong kena ada dua benda, sabar dan sembahyang. Sabar tu satu. Ha, dengan nak minta tolong ni dengan kita nak minta tolonglah kena sabar. Kena sabar nak minta tolong nakkan sesuatu supaya dapat mesti sabar. Yang keduanya tawakal tu tinggi tu. Apa dia? Wasalah, sembahyang. Apa beza? Serah. Apa beza? Sabar dengan sembahyang. Sembahyang ni tu yang dipanggil tauhid mesti kuat. Tauhid mesti kuat. Dia bukan usha sahaja tetapi mesti serah diri dengan Allah Taala nak dapat semua-semua ini ha, ini lah di, di mesti dipelajari. Ini. Dalam tauhid ada tiga asas. Yang pertamanya mesti seseorang itu kenal dengan Allah. Batang tubuh Allah tu dia kenal, maksudnya sifat-sifat Allah. Selalu selalu saya sebut pada tuan-tuan mesti tahu sekurang-kurangnya sifat Allah yang walau ada ulama yang tidak menerima sifat 20 tapi sifat 20 ni walaupun simple tapi dia dia boleh bawa diri kita ini faham siapa Allah taala. Allah ada. Allah wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil sampai habis sifat 20. Yang kalau kita belajar sungguh-sungguh walaupun secara ringkaslah. Belajar satu-satu tapi secara ringkas Allah wujud, Allah ada. Allah ni dia ada bukan dikeranakan oleh sesuatu. Ha ni belajar tauhid ni. Ha eh, tu tu yang kita kalau kita belajar tauhid subuh-subuh hadap macam ni memang lena. Ha kan? Allah adanya bukan dikeranakan oleh sesuatu. Tapi berbeza manusia ini ada kita ini dikeranakan oleh sesuatu kerana adanya mak ayah. Kerana adanya mak ayah adalah kita. Allah Ta'ala ada dia tidak boleh dikaitkan oleh sesuatu ha, oleh sesuatu ah ha, tu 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 di antaralah di antara yang yang mesti dipelajari supaya ada asas di dalam tauhid ah ha, tu kalau belajar dengan tok-tok guru di pondok-pondok dia terjemahkan wujud ni saja seminggu tak habis seminggu tak habis Dah kali bila tanya balik faham. Angguk jelah, faham belum tentu. Angguk jelah nak bagi sedak hati, angguk jelah. Eh ni tentang faham kan pagi ni? Ha, angguk jelah. Eh lena ataupun angguk, angguk. Nak bagi sedak hati lah. Kalau tak faham tentang buat macam tu saya ulang lagi kan jadi angguk lah. Ha, ulang masuk bab panda balik. Ha, jadi angguk lah. Nah, supaya tak masuk banyak-banyak. <laughs> masuk sikit-sikit dia. <laughs> bagi hilang mengantuk kan? Okay. Tentang yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian Itu yang pertama Yang keduanya <coughs> Mesti Kata ulama Tauhid ni Mesti terima maja abihin nabi mesti terima apa-apa yang dibawa oleh nabi kalau kita nabi Muhammad apa-apa lah. yang dibawa oleh nabi mesti terima apa hukum Allah yang dibawa oleh nabi mesti terima sebab tu sifat yang wajib ada pada Nabi ini empat. Apa dia? Siddiq. Bercakap benar. Tabligh mesti menyampaikan apa yang diturunkan oleh Allah. Mesti. Kita tidak. Tak sampai pun tak apa. Mesti. Ini wajib ni pada Nabi. Kemudian yang ketiga, mesti amanah. Mesti amanah. Ni pada Nabi ni. Dan yang keempatnya, fatanah. Bercakap, jujur. Dan ada hujah. Jujur ni maksudnya, ada hujah. Mesti, apa yang dibawa oleh Nabi, apa yang ada pada Allah Ta'ala, mesti diterima. Itu yang kedua. Yang ketiganya, sam'ayat. Apa dia? Sam'ayat ini, akhbarabihassadiku. Sesuatu yang diceritakan oleh Allah dan oleh Nabi tapi kita hanya sami'a mendengar sahaja tapi tak boleh melihat ha, ini yang dikatakan ujian ni ujian pada kita lah boleh dengar benda tu dicerita oleh Allah tapi tak boleh nak dilihat syurga mana pernah orang tengok neraka tak pernah hanya boleh didengari ada dalam Quran ada dalam hadis syurga neraka mizan timbangan hisab perhitungan Ni Allah cerita pada kita Isra dan Mi'raj yang ada terbentang dalam Quran. Cerita Isra dan Mi'raj ini Nabi Muhammad semalaman sahaja daripada Mekah dibawa ke Baitul Maqdis kemudian dibawa naik ke Sidratil Muntaha. Agak-agak boleh terima Agak-agak boleh terima kah? boleh terima di sudut cerita tapi ada orang dia tak boleh terima di sudut tu pengajaran yang ada di dalam Isra Mi'raj boleh terima lah sebab ada orang lain terima orang lain terima orang lain buat kenuri Ah ha, begitu begini sebab tu Imam Azali sebut kalau hanya sekadar manusia ini sebut kalimat la ilaha illallah maka manusia ini boleh dianggap munafik ini disebut lagi tak kalau sekadar manusia ini boleh sebut la ilaha illallah boleh dianggap munafik bila boleh terima Israq dan Mi'raj sebab Quran kata tapi tak boleh nak terima hukum-hukum yang Allah keluarkan melalui Israq Mi'raj sembahyang Islam oh Islam tak sembahyang tak apa nanti senang-senang sembahyang oh. Islam tak? Islam Kenapa tak terima hukum hudud? Terima. Cuma tak terima cara pelaksanaannya. Sama ya lebih kurang. Ubah hayat ya, ubah hayat ya. Tak pi siang. Doa pi tailor. Sama. Kan? Tak makan, tak menyorok ke pagi-pagi? Tak menyorok sangat. Sarapan jelah. Ya? Lebih kurang sama. Sama. Kan? Tak makan malam ke? Makan malam tak. Siapa adalah sikit-sikit sama lah makan malam lah tu. Sama makan lah tu. Bisteri dah berapa? Ada tiga. Dah tiga. Poligami dah sunnah. Sama, sama aja, sama aja. Kan? Bermakna boleh terima apa yang namanya Isra Mi'raj, tapi tak boleh nak diterima apa-apa undang-undang yang ada dalamnya. Ujian. Sebab tu tiga asas ini bila tak diterima habis. Ini asas dalam sebagai seorang muslim yang mukmin, inilah asas dia. Ini. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Rata-rata orang cerita tentang hudud ni. Nak terima ke? Kita nak susah apa tuan-tuan? Bukan kita yang nak laksanakan. Dia ada orang yang nak laksanakan dan tukang fikir. Kita ni terima je. Maksud kita terima ni, kalau kita bersalah, maka kita akan dihukum. Kalau tak salah, tak ada masalah apa. Kalau tak ada, kalau tak salah, apa perlu kita takut? Kita bawa kereta. Kita cukup lengkap semua. Apa perlu kita takut pada JPJ? Tapi kita jadi takut apabila JPJ kata lepas daripada 15 Jun nanti ni cermin hitam akan di siapa yang ada cermin hitam maka akan di denda. RM300 dibagi masa 10 hari lepas daripada tu kena pergi JPJ untuk pastikan kita punya cermin dah ditanggalkan yang 50% sahaja diterima yang di depannya 70 dia beritahu tak tu je ya? Depan 70 Kiri, sisi kanan, sisi kiri 50, oh, belakang dia tak kata Yang belakang dia tak kata Sekarang tak takut lagi Lepas ni baru takut Baru rasanya Takut Tentang dirahmati Allah sekalian <tuh> Sayyidina Omar sebut Kami sebelum melaksanakan hudud kami merasai satu rezeki Allah. Tapi bila kami telah melaksanakan hudud, sebelum buat hudud tu rasa satu rezeki Allah. Tapi bila kami laksanakan hudud, kami merasai beratus-ratus rezeki Allah Ta'ala. Nak rasa rezeki Allah Ta'ala yang dipanggil al kisah Suhayatun Kisah ataupun hudud ini, ada di dalamnya selepasnya itu satu kehidupan. Nak rasa kehidupan begini, kena buat dulu. Kena buat dulu. Sebab tu Sultan Hassan al bila media-media masa luar ini hentam dia persoalan hudud ni, nak tarik dia punya komisen bisnes dia hotel kemudian macam-macam lagi lah dia jawab sikit dia sekarang ni mana ada dah ada tuan-tuan dengar cerita-cerita orang hentam dia kurang dah termasuklah media-media di Malaysia apa dia kata dia kata saya ada negara saya tuan-tuan yang duk kata ni pun ada negara tuan-tuan saya ada negara saya. Saya ada undang-undang yang saya faham daripada agama saya yang namanya Islam. Tuan-tuan ada negara tuan-tuan dan tuan-tuan membawa ajaran tuan-tuan dengan kefahaman undang-undang tuan-tuan. Silalah tuan-tuan, saya tak kacau, jangan kacau negara saya. Kalaulah tuan-tuan yang ada hukuman tuan-tuan dengan tuan-tuan yakin itu hukuman yang terbaik. Walaupun hukuman bila dilaksanakan kepada pesalah masih berlaku lagi kesalahan tersebut. Bunuh orang, orang yang dibunuh masuk penjara, dia keluar balik, dia bunuh lagi. Kalau yang tu tu tuan-tuan rasa selesa sila tapi kami yakin hukum yang Tuhan sediakan pada kami yang namanya Allah yang namanya hukum Allah kami yakin ada di sana satu hikmah yang besar lebih hebat daripada hukuman kamu habis selesai tutup buku Hmm Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian Tugina ini, keyakinan dalam tauhid ni sampai ke tahap tu. Cuba bayang tuan-tuan. Allah sebut wa may yata'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Barang siapa yang bermusuh dengan undang-undang Allah, maka dia dianggap zalim. Nak terjemah macam mana zalim? Macam ni terjemahan dia. Tuan-tuan, kita orang Islam. Semayang tak? Semayang. Posa tak? Posa. Berzakat tak? Berzakat. pi haji tak? pi haji. Pergi umrah tak? Pergi. Bersedekah tak? Bersedekah. Datang kuliah? Datang. Pergi semayang Jumaat? Pergi. Semayang Tarawih? 20 lagi. Sedekah. Buat kenuri? Buat. Semua ni adalah nilai-nilai yang boleh membawa kita ke syurga. Haa ada setengah orang dia cari semua hadis-hadis Nabi untuk untuk maintain iman dia tu dia ada amalan yang boleh maintain iman kita tu di antara amalan dia ialah sembahyang sunat selepas maghrib sunat awabin walau dua rakaat lepas sembahyang sunat maghrib tu sembahyang sunat awabin dua rakaat lepas sembahyang tu baca amanar rasul aman Rasulullah ma unzila min rabbih wal mu'minun kullun amana billah sampai fansurna alal qaumil kafirin kemudian sambung lagi syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikat wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim inna din indallahi al islam qulillahu ma malikal mulki tutil mulka man tasha baca sampai wa man tasha bi ghairi hisab sampai habis baca qul Allah ahad sekali qul a'udzu falaq sekali qul a'udzu birabbin nas sekali maka nabi kata iman kamu akan menteng. dan tetap menteng? apa dia menteng? stabil lah taklah jatuh taklah turun kan hari marah tu turun iman hari elok tak dia menteng maintain aja iman dia ada orang beramal ada orang kata ustaz saya ni setiap kali lepas subuh seribu kali selawat ni, nak dapat syafaat nabi Pak tolak hudud. yang jadi zalim. Hak eh. lain tu cantik dah. Oh dapat syafaat Nabi. Allah cek-cek tu. Oh hang tolak hudud no. Ha, habis. Yang zalim diri tu. Kerana bila tolak saja satu daripada hukum Allah. Neraka. Tentang-tentang orang munafik. Orang munafik ni masuk neraka yang terkebawah. Dan dia layak juga untuk mendapat syafaat Nabi. Dan dapat syafaat Nabi Orang munafik ni Nabi sebut Dapat syafaat aku Bukan bererti Mereka tak kena seksa Bukan Katakanlah dia orang munafik Terima yang lain Okey saya yang lain Okey ustaz Kuliah okey Yang ni okey Tapi tang hudud ni Tak boleh tak, lah, tak, lah. tak boleh Kalau sana juga Tak ada kaki Tak ada tangan Nak buat kerja apa Kita nak kena bantu letih Itu ha, dia jawab tu maka zal, maka dia dianggap ni orang yang orang yang begini keadaan dia maka munafik maka munafik ini dia layak mendapat syafaat nabi sebab dia tergolong di kalangan yang di padang mahsyar banyaknya dosa sebab tu di padang mahsyar ni kaklik padang mahsyar tu bukan kerana banyak pahala tapi banyak dosa bila banyak dosa neraka bila sikit dosa syurga maka munafik ni banyak dosa. Bila banyak dosa, oleh kerana dia Islam, maka layak mendapat syafaat Nabi. Bukan bererti dia tak kena seksa. Dia kena seksa. Maka seksaan itu mungkin dikurangkan harinya. Kalau 70 hari, jadi 60. Tengoklah. Banyak mana munafik dia. Tu, Oh, kita kata tak apa. Aku kalau munafik pun tak apa. Aku asalkan tak buat munafik pun tak apa. Eh. Kalau aku 60 hari kena, Kena 10 hari pun okey lah. Satu hari di dunia sama dengan seribu tahun di ah, satu hari di akhirat sama dengan seribu tahun di dunia. Tuan-tuan kita umur berapa dah lah ni? Kata kalah lima puluh. Rasa macam mana lama? Tuan-tuan dah kerja sekarang ni pencin kan? Kalau orang suruh kerja lagi dua puluh eh, tahun lagi mau tak larat. lah Tak larat. Lama usah kerja 60 tahun ni Allah. Dah 60 70 ni tak larat. Ni orang nak suruh kerja lagi 20 tahun mau? Tak mau. Tak sampai 100 tahun pun tuan-tuan. Nak tunggu 1000, Allah. Banyak ni lah orang nak bagi gaji ni. Orang nak tambah lagi 10 ribu. mau kerja lagi 20 tahun. Tapi syarat kena letak kontrak 10 tahun. Tak? Orang nak tambah lagi. 10 tahun lagi kerja. Orang nak bagi lagi gaji sebulan 10 ribu. Tak lah. Tak lah cukup lah. Makan lah apa dah ada. Makan lah. Nak makan semua pun tak boleh dah. Dengan sekarang ni sakit kepala lutut. Nak makan pulut lebih. Tak boleh. Nak makan harum manis boleh lah. Cubik makna tiga ulah. Sakit gauk. Kita tak makan lah. Makan kambing. Kambing ni paling sedap lah. Allah boleh ambil bau air ya, kambing. Ambil bau tengok gambar. Ha, kenyang lah. Nak makan, kena tanggung buat balik lah. Ataupun kena bawa spare siap-siap. Ubat. Ha, ha ubat. painkiller tu, makan siap-siap. kita tak apa, Painkiller pun tak apa. Umur pun dah lebih dah, tak apa lah. Tentang yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian zalimnya orang-orang yang tolak hudud ini kerana di akhirat patut masuk syurga dengan amalan-amalan yang dia buat. Ini ni amalan kita hari ini ni, duduk dalam majlis ilmu berapa pahala dapat. Dapat dapat berapa pahala tuan-tuan. Seribu rakaat sembahyang sunat. Tuan-tuan duk ikut kuliah ilmu di section 8 ni, mula lepas daripada dibuka semula dah berapa tahun dah. Anak dah berapa tahun dah. Ada enam. Lebih enam? Enam. Huh. Oh. Enam ribu itu kalau setahun sekali. Kalau ikut setiap hari. Sat, apa, bilangan hari dalam setahun. Tiga ratus enam puluh hari. Taklah ikut semua. Kata kalau seratus hari saja. Hmm. Seratus hari kali dengan seribu. Dah berapa? Kali pula dengan enam tahun. Itu baru Satu. Belum lagi tonton sembahyang sunat. Belum lagi tonton berzikir. Semua ini menyelamatkan kita daripada neraka. Tiba pak tolak satu yang namanya hudud. Tak boleh buat. Cukuplah dengan apa yang ada. Maka kerana tolak itu sahaja kita telah menzalimi seluruh pahala-pahala yang kita dapat tadi ini. Kerana apa? Allah masukkan kita ke neraka. Satu. Kalau tuan-tuan buka surah Ar-Rahman Apakah ayat yang diulang Ulang, ulang oleh Allah Apa ayat dia, nama apa? Fabi ayyi ala irabbikuma tukaziban Apa makna? Mana lagi ayat-ayat aku yang kamu nak dustakan? Tuan-tuan bila Allah sebut begitu, maka pertanyaan ini akan berlaku di akhirat. Akan berlaku di akhirat kita pergi di akhirat Allah tanya Fabi ayyi ala rabbikuma tukaziban mana lagi ayat-ayat aku yang kamu nak dustakan cek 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 balik oh ada yang namanya hudud kita tolak bermakna kita dah dusta dengan satu daripada ayat Allah eh, Ay, tak tak parah ke tuan-tuan parahlah ni dah hadapan Allah di akhirat ayat ni akan dikenakan kepada kita Bukan bukan atas dunia Allah nak tanya nu di akhirat. Sebab tu tuan-tuan, apa kita nak kena buat? Satu benda aja. Berdoa pada Allah. Ya Allah, biarkanlah aku hidup dalam keadaan hudud ini dapat dilaksanakan supaya ia tidak menjadi hujah aku di akhir supaya ia boleh menjadi hujah aku di akhirat biarlah di, di zaman kita hidup ini dilaksanakan hudud supaya ia dapat menjadi hujah kita di akhirat. Sebab apa? Sebab apa nak berdoa begitu? Kata Nabi, orang yang duduk di padang mahsyar ini ibarat seperti orang yang tenggelam di tengah lautan. Tonton tengok orang yang tenggelam di tengah lautan, apa benda dia buat? Dia akan capai semua benda kan? Bila tenggelam tengah laut ni, apa benda yang dia buat? Dia akan capai semua benda supaya dia nak selamat. Capai sana, capai sini, capai sana. Sebab tu bila orang yang dah mati tengah laut ni, kita tengok tangan dia, dia akan pegang dengan sesuatu. Dia akan capai supaya dia nak selamat. Dia tak kira pegang sana, dia cari sana. Maka begitu juga orang di padang mahsyar ibarat yang ada di tengah laut tadi ni. Bila Allah tanya, "Kenapa kamu tolak hudud?" Dia akan jawab. Dia akan bagi alasan pemimpin tak buat. Ha pemimpin tak buat. Allah tanya pemimpin. Hang dah mentadbir dunia, hang dah mentadbir Malaysia ni dah 56 tahun dah. Sampai dah tak tahu nak buat berniaga apa dah, sampai masuk pandahlah pula nak berniaga. Kami tolak kamu tolak hudud. Kenapa tak buat? Kenapa tak buat hudud? pemimpin dia akan jawab nak buat macam mana rakyat pun tak sokong ah sudah kena balik masing-masing akan cari jawapan masing-masing cari jawapan sebab tu tuan-tuan berdoalah pada Allah kita aja yang boleh kita buat biarlah aku hidup dalam keadaan pelaksanaan hukum ini berlaku bukan berlaku ke atas kita kita akan buat dosa apa biarlah berlaku di zaman aku hidup moga-moga ia menjadi hujah aku di akhirat nanti. Tu percaya ke tak percaya? Mesti kena percaya kerana dia berbentuk sam'iyat. Apa dia sam'iyat? Sesuatu yang Allah nak uji kita melalui pendengaran, dengar Quran kata, dengar hadis kata, kena percaya. Ha ni yang dipanggil tauhid. Tadi ni bila kita dapat tauhid begini, barulah tawakal kita tinggi. Baru tawakal kita nak buat satu benda, insya-Allah akan ada jalan-jalan penyelesaiannya. Macam tuan lah. Macam kita lah kita kan. Lah. Nak buat satu benda. Rasa biasa kalau buat memang lah. Sumpah seranah. Orang marah. Tapi tawakal tinggi. Ha, nah, tu yang lari pergi ke siam. So, tawakal tinggi Ustaz. Lari pergi siam nikah. Pom nikah di siam. Balik kena semok tak dengan isteri. Kena apa oh, tawakal? Tak ada masalah. Berapa oh, tahun dah? Sepuluh tahun dah Ustaz. Sepuluh tahun dah. Huh. Kita, insya Allah, nak tak nak, nak tak nak. Daripada umur tiga puluh lah, dah dekat enam puluh, tak boleh-boleh. Tawakal tak nak. Yang kawan ni, ha, huh, berapa tahun dah? Sepuluh dah Ustaz. Macam mana isteri? Lama-lama tak larat juga, diam. Eh. Nak lari, kita duduk belah dia. Hmm. Bagi poche sebiji, bagi rumah banglo dua tingkat bawa piw jalan di Australia. Kan? Insya-Allah akhir bulan ni nak bawa makan harum manis di Perlis. Habis. Tawakal tinggi tu. Ha, tawakal tinggi mana orang-orang yang tawakal tinggi, ya ja'allahu makhraja. Balik-balik pada ayat tadi. Allah akan buka jalan, Allah permudahkan hidup hidup dia. Ada orang tawakal tinggi, Allah tak permudahkan hidup dia sebab tauhid dia tidak sampai pembelajaran tauhidnya tak sampai bila tak sampai bila buat sesuatu Allah tak akan bantu sebab tu kita ni nak tawakal ni nak serah diri pada Allah wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh barang siapa yang nak tawakal pada Allah maka bila dia serah diri Allah akan bantu Allah akan bantu ni tadi contoh ajalah bukannya nak seru tawakal tentang sat lagi ni kira nak pejam mata ustaz nak ikut ustaz balik juga pung pi sana terus pi siap tak kira dah ni nak tunggu mak 100 bila nak boleh contoh contoh yang yang saya, contoh contoh pagi-pagi kalau tuan-tuan kita belajar tauhid malam-malam saya tak buat contoh ni ada contoh pagi-pagi kan ubat mengantuk dipanggil ha tuan-tuan <tentang> yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian <tentang> yang kedua yang ketiganya ayyushahida zalika bitariqil kashfi biwasitati nuril haqqi wa hum maqamil muqarrabin Yang ketiganya apabila seseorang itu dia memahami ilmu tauhid yang ada dalam kalimat la ilaha illallah kita fahamlah tadi Allah taala kita tahu para rasul dan sifat-sifatnya dan kita tahu adanya sam'iyat sebagai ujian untuk kita nak yakin dengan Allah ataupun tidak Maka yang ketiga ini mesti serapkan dalam jiwa. Mesti serapkan dalam jiwa. Bagaimana? Mesti memahami bersungguh-sungguh dalam jiwa kita dan kita tak akan tolak walaupun satu persen apa-apa yang Allah bentangkan pada kita. Mesti serapkan dalam dalam jiwa. Macam mana nak serapkan ilmu dalam jiwa? Mesti belajar. Mesti belajar ni kita belajar. Kita beramal. Ha, beramal sembahyang nak dapat nak dapat khusyuk sembahyang bukan dengan pejam mata Allah kadang-kadang datang Allah aku pejam mata buka-buka mata tengok soh lepas sana suara lagi lepas sana bukan yang dikatakan khusyuk ini nak dapat khusyuk ini mestilah memperbanyakkan sembahyang ha nah, tu nak dapat rahmat daripada Quran mesti memperbanyakkan bacaan Quran. nak dapat syafaat daripada Nabi memperbanyakkan bacaan selawat ke atas Nabi ha, itu yang dikatakan yang ketiga ini mesti beramal daripada pemahaman yang kedua yang kita dapat ha, diserap dalam jiwa ini dipanggil rasih al fil ilmi. Allah kata, ada manusia yang Allah berikan pada dia, Rasih ilmu ni mendarah daging. Kita pergi cuik orang tu. Di pinggang ni. Allah Dah lagi kena tu. Tapi kan ada tengah kita cik pak acapukah maklah baru hang. Ha ha. Ha keluar gitu. Ha dah lagi juga. Ha kan? Ha, jadi jangan teh kat kawan kita sakit di penampak kita tadi dia terus silat. Tak bam ha masuk hospital. Sudah. Kita lah masuk hospital. Ha, macam itulah tu, contoh dia contoh dia. Ha, contoh dia. Sampai aja pukul 8 kita dah tahu oh mayang duha. Ilmu tu Sampai aja pukul 1. Tonton tidur malam. Agak-agak subuh macam mana? Jam kejut. Kalau jam tak bunyi agak-agak tersedar tak? Ada sengaja tak sedar langsung. Buka mata Allah siang tu. Ada setengah orang. Allah beri beri pada dia. Biasa. Ha, bangun. Oh tak boleh nak tidur lah tengok-tengok jam. Oh dah lima setengah. Bermakna itulah ilmu yang mendarah daging tadi ni. Kan? Ilmu yang mendarah daging tadi. Macam kita lah. Kan? Dulu waktu muda-muda. Waktu 15 hari bulan mula sakit. Sakit eh. Tapi bila 28 hari bulan, elok lah sakit. Sebab apa? Dah dapat gaji. Mula 15 hari bulan. Allah mak kata balik lah. Tak balik. Mak orang susah sikit lah. Sakit sikit lah. Tapi mak 28, 30, senang. Balik. sebab tu kalau raya Aidilfitri jatuh tengah bulan, letih. Tapi kalau jatuh awal bulan, oh, senyum. Kan? Dia, dia, dia benda tu dia menjadi darah daging dalam hidup maka begitu juga kita dengan Allah biarlah menjadi darah di, daging dalam dalam hidup bila jadi mendarah daging dalam hidup haa, maka kata Allah taala wa'alallahi fatawakalu in kuntum mu'minin Tengah sadaran Allah maka wajiblah kepada kamu bertawakal kepada Allah wajib tu 'alallahi dalam Quran bila disebut ada huruf ala min di awal kalimat maka dia dianggap wajib alaikum bil jamaah ke atas kamu jamaah maksudnya wajib berjamaah Allah sebut nabi sebut yang dalam ni Allah sebut wallahi Wa wajib ke atas kamu tawakkalu bertawakal in kuntum mukminin kalau kamu tu beriman maksudnya kita-kita yang memahami kalimat la ilaha illallah Ha, nah, ni yang dipanggil tauhid tadi ni. Kalaulah kita tak beriman, hanya menyerah diri pada Allah, macam cerita tadi lah. Bila tak beriman, menyerah diri pada Allah, maka akan ada dua kesan. Akan ada dua kesan. Yang pertama, kesannya Allah akan bantu kita ataupun tidak. Allah akan bantu kita ataupun tidak. Kalau bertawakal dengan ada ilmu, tauhidnya tinggi, Allah akan bantu. Tapi kalau tidak ada tauhid maka Allah tak akan bantu dia yang tunggu lama. Buat dah ustaz, tak dapat juga. Sembahyang dah ustaz, tapi tak dapat juga ketenangan. Doa dah ustaz, jumpa tok guru ni minum minyak sampai buncit perut cucu jahat juga. Kenapa? Kenapa jadi begitu? Tak betul ke tawakal? Ya, tak betul. Kenapa? Tauhid kita belum lagi ada sungguh-sungguh dalam jiwa. Yakin kita pada Allah mungkin persennya kurang. Kita lebih yakin dengan kehidupan yang ada ini. Hmm. Tak apalah anak tak semayang. Tak apa. Sedangkan kita duk tawarkan, Tak edih. Kita pun setakat-setakat gitu. Yalah. Dah buat macam-macam Ustaz, tak selesai juga. Tengok pada diri kita. Iyakah kita ni dekatkan diri dengan Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan dan -tuan, rahmatullahi Allah sekalian, Allah Ta'ala. Cukupnya sekadar itu, pelajaran kita nanti kita sambung. Kita sambung apa yang dipanggil tawakal di sisi Allah. Sebab ada satu cerita dalam dalam cerita-cerita melalui hadis Nabi ini. Orang-orang yang <coughs> Diceritakan mengenai orang-orang yang masuk syurga tanpa hisap, termasuklah mereka, orang-orang yang bertawakal, Ha'ulai sab'una alfan, orang yang datang daripada golongan umat-umat, aku seramai tujuh puluh ribu. 70 ribu ni kan banyak Umat Muhammad kalau sebut 70 ribu ni tak banyak Tapi mereka ini dipanggil orang-orang yang tinggi tawakalnya Jadi kita macam mana tuan-tuan Tak apa, kita kena cari jalan Kut-kut kita termasuk dalam 70 ribu Nak termasuk dalam golongan nak pi berjihad di Syria Memang tak pi. Memang tak pergi lah. Orang tanya saya, Ustaz, Ustaz tak nak ke pergi Syria? Eh, saya kata, boleh nak pergi tapi nak kena ada lah orang ganti kuliah di seksyen lapan pertama yang pertama yang keduanya kalau ada orang yang boleh tolong sekolah jalankan sekolah kami tu dah 22 tahun berjalan adanya duit pergi tolong cari ada orang nak ganti pergi tolong minta duit sila jadi tak payah duk pergi semua lah nah. Ni kalau pi semua orang dalam section 8 ni bakal pergi Syria belaka. Siapa nak dengar kuliah? Mai ustaz hok hebat hebat, bak pam tak ada siapa. Sunyi. Mana pergi pakak pergi berjihad habis dah ustaz. Tak apa. Mereka yang ada jalannya begitu, mereka diberikan oleh Allah. Dan kita ada jalan yang begini pun diberikan oleh Allah. Duduk di mana sahaja akan diberikan oleh Allah. Sebab tu bila ditanya, pada ustaz yang pergi ke Syria. Mereka tanya adakah pergi berjihad lawan sungguh? Dia kata berjihad di sana ada bermacam. Selain daripada pegang senapang, kami juga menjadi orang yang memasak makanan untuk anak-anak yang tertinggal yang kematian ibu. Kami memberikan mereka pakaian, kami mandikan mereka, tolong orang-orang perempuan yang susah, tolong orang-orang tua yang susah. Yang ini juga dianggap jihad kalau mati syahid. Tengok jadi tuan-tuan dan kita yang duduk di sini ni berdoalah. Moga-moga bila kita berdoa itu tengah kita berdoa Allah ambil nyawa kita ataupun dalam waktu kita berdoa untuk kesejahteraan orang-orang yang sedang ditimpa musibah Allah ambil nyawa kita maka walau tidak dianggap syahid yang besar tapi kita ada ada di sana habuan kita kerana menolong dan memohon doa pada orang-orang yang susah dan syahid di sana. Jadi tuan-tuan dan sekalian, tak maaf banyak, banyak apa yang saya sebut pada pagi ini kalau tak sedap tuan-tuan dengar, tak maaf. Kalau ada apa-apa yang tuan-tuan terguris daripada contoh-contoh saya pun saya minta maaf. Yang tu hanya sekadar contoh biasa supaya kita dapat faham. Wabillahil hidayah wa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في <applause> عافية يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين